가슈족. 블라 덕기 인종 나 덕대. 가 쉬야. 야! 달라고 만족 뭐야, 석사. 아니, 봐봐. 아니, 너 진짜네. 야, 아무것도 안 해. 내가 몰라서 만족. 얘네 몰라서 만족. 와, 달라고 만족. 아이다. 아이다. 만족. 오야 봤죠? 이제 만족. 네, 만족. 저 만족이야. 안치용 아동주 고민하죠? 안치용 아답에 고민게. 뭐가 나에게? 잘받다 문에 따라 잡았고. 이렇게 달라. 아무 프라가 주나랑 그때 가래 똑바로 와. 에이, 달라고 만족만. 에이, 봐, 이거 좋고 쪽. 이거는 좀 막. 아이 뭐. 나도 그거 잡아볼 게. 아이 그거 봐라. 맞지, 나도 그럼나 만족 바라라 한 게 있노? 에이, 잘하네, 만족한데. 만족한데. 이거 만족. 왜? 가디야. 예. 오, 잘 가야 다른 쪽.
Nekjawar pin yuba ji kumong ani gemen we asam no khatkno to de asam to ma hege de asam no khatkno to de Bival di tengah harimu, Bival di tengah. Bukan tengah, bukan tengah kan? Sal dengar cakna manzuk deh, kalau bau punya. Sal dengar cakna manzuk deh. Jadi dia mesti nak cuci bakin dulu. Dah udah absen absen ini mu. Tak ada biar cakar baju ni mini ko bising mu, singgih nak mutam de. Mungkin kita cari ni betul kan? Oh, mana Ya, tak lah aku mantuk deh. Wah. Ya, ya, ya. Jolos kan pemah. Wah, tahu sikit, Pak. Kizi saya bertanya, Nok. Asyik kerum ke bawah, asyik mandi bangan. Baca sakit orang yang cani ni dapat masih asyik. Jika nak macam apa tu naik jok? Dreng dreng cepak ni cepak ni kompas kau nunggu orang mumbu. Saya cuma saja. Oh, you lupa. Ni ke bapa kasih jok, mungkin bapa kasih jok mandi bangan. Baca sakit orang yang bang cani ni nama masih jok.
kada macam apa tu naik jok? Dreng dreng aja bak nin cepak ngar kompas kau nunggu orang mumbu. Saya camsa ke. Ayo lupa. Kau ni cukup dia kan bok? Salah kamu tu nak? Kau ni untuk kita semua tuh cukup. Oh iya mana ada? Cukup lah ini. Dah lah tu mana ini semua tuh pasuk ni. Sal dengar apa ikut saya gasing jok. Nantuk sah dalam betah kau mendinga misut ken. Cucuk. Nyon nantuk. Ya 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 ya. Gua kasih waktu lewat tuh nanti mau. Gua. Gua kasih waktu lewat. Pasung gua di badan gua iya dalam gua. Ya ya. Jangan pasang gua. Baca apa ya? Kisah cecet. Kisah gram cecet cidok yang pasung ini nih, tahu tak dia? Yang pasung. Cilang ha? Aro ya, cunah cunah ni bapak pet mo. Chicken di bawah dia yang gen. Kisah gram cecadok cini ya, tahu tak dia chicken orang ha? Ya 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 ya. Ya sikit nong ya, beti bang ada lah, beti bang ini jerem jo. Jadi beti bang apa ya nong? Wah, hati yang gini. Cak ni, hajar sah, cak dok cik ni nong. Wah, kiji bete? Kiji sa. Ya, tham kapa. Ya kiji sa, cak dok. Yang berti ni deh. Oh. Oh. Hai. Hai.